Yeah. And my stool. Okay. Set yang kedua ni, I think you guys gonna love it. Okay. Saya akan menyanyikan lagu keramat saya. Hello, my Ijan, and everyone here. Hello, bang. No one. Hi, there as well behind. Tinggi pula rasanya. Saya sebenarnya pendek je sebenarnya. Ha? Kenapa? Saiz kecil, dia suka kan? Oh, ada yang kata suka kan? Eh, betul lah dua ni. Serius, bagi nombor sekejap lagi. Dari Brunei. Oh, yang dari Brunei. Okay guys, saya lupa nak cakap. Semua tak ada fan-fan saya dah datang jauh daripada Brunei. Untuk support kami, saya dan Amelia. Jauh dia orang datang dari Brunei. We have a lot of them yang dari Brunei. Dari Sarawak, Sabah. Mana lagi? Kel, Ipoh. Wah, Ipoh mari jauh juga. Gombak eh? London. Mana? Oh, itu yes. London dari Sarawak. Okay, guys. I would be really, I really appreciate it if you can sing along this one as well. Lagu ni saya dikeluarkan tak berapa lama yang dahulu. It's about 3 to 4 years. Title lagu ni bermula dengan A. And I think most of you want to hear the song. Tapi kita bagikan satu arrangement yang agak refreshing sikit. And I hope you guys like it. Come on, man. Masih jelas sehingga kini.
Thank you so much. Okay. La Gustrosia. Saying in.